Salam hormat. Info terkini. Dikatakan sendiri, official bola sepak resmi Transfer Market menyatakan bahawa pemain berusia 26 tahun ini akan ke JDT untuk musim hadapan bagi memperkuatkan lagi barisan goalkeeper JDT. Pemain yang dimaksudkan ialah Shihan Hazmi. Seterusnya, ini merupakan satu perkara yang tidak dijangka mana-mana penyokong pasukan lain dan terutamanya penyokong JDT juga mengharapkan Shihan Hazmi dapat memberikan komitmen sepenuhnya kepada pasukan Johor Darul Takzim. Sekian dahulu info daripada saya. Sumber artikel ini dikutip daripada Pontian FC.